menuntut laporan cuaca semasa terus langsung ke Jabatan Meteorologi Malaysia bersama dengan Muhammad Nafizi Matpiah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan mengikuti status terkini gelombang haba bagi rantau negara kita, di mana buat waktu ini satu kawasan di sekitar Semenanjung iaitu di daerah Pendang Kedah telah diletakkan di bawah pemantauan tahap kedua gelombang haba, di mana suhu maksimum harian adalah 37 sehingga 40 darjah Celsius selama 3 hari berturut-turut. Manakala daerah-daerah lain di sekitar Semenanjung, kebanyakannya masih diletakkan di bawah pemantauan tahap 1 iaitu tahap berjaga-jaga. Sehubungan dengan itu, orang ramai dinasihatkan untuk banyakkan meminum air serta menghadkan aktiviti di luar rumah ketika keadaan cuaca yang panas ini. Baiklah, kita teruskan pula dengan melihat keadaan cuaca semasa, di mana buat waktu ini imej satelit menunjukkan kelompok awan aktif lebih tertumpu di sekitar kawasan barat Semenanjung dan juga di hampir keseluruhan negeri Sabah. Keadaan ini dapat dilihat dengan lebih jelas lagi melalui imej gemar radar, di mana buat waktu ini hujan lebih tertumpu di sekitar pedalaman pantai barat Semenanjung. Kita jangkakan sehingga awal malam ini. Manakala keadaan cuaca bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan kini sedang berlaku di hampir kesemua kawasan di sekitar negeri Sabah. Kita jangkakan akan berterusan untuk hari ini. Manakala bagi negeri Sarawak, keadaan cuaca menunjukkan hujan lebih tertumpu di sekitar utara negeri berkenaan. Sekian sahaja info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita saksikan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera.